Hai guys, aku Ace Boy dan selamat datang ke Jangan Gelak Challenge. Kau rasa kau boleh beat aku tak? Sombong amat. Aku tak rasa aku akan gelak sebab ini semua tak lawak pun. So macam mana? Jom kita tengok. That one really not funny at all. Aku tak rasa nak gelak pun. Tahan. Okay. Alright. Dia tak lawak tapi yang dia lari tu punchline. Helikopter, helikopter. Paragopter, paragopter. Oh. Helikopter, helikopter. Shane mako trepa. Oh my god. Yang ni kena. Yang ni serius kena. Seriously kena. That one memang hit direct kena kat aku. Sekejap aku nak cool down sekejap. Okay. Oh ya. Oh, okay. Alright. Okay, yang ni kena. Yang ni boleh kena. Okay, aku tak rasa lawak. It's more like animal abuse je lah. Tak rasa lawak langsung. Sikit pun tak terasa. Okay, yang bab pukul tu aku tersentak sekejap tapi tak lawak. Pada aku tak lawak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni lah. Apa ni? Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Alright, ni aku boleh cakap adalah kena sikit tapi aku masih tak gelak lagi. Dia tak cukup, tak sampai dia punya punchline dia. Tapi kira okey lah. Not really funny at all. Tak, not funny at all. Tak lawak. Yang ini pada aku nampak comel je, tak lawak pada aku. Tadi kau dah tengok, aku tak gelak langsung dalam video klip tadi, kan? Kan? Baca. Tahniah pada korang yang tak gelak. Bagi korang yang gelak, maaf, anda memang mudah terhibur. I guess, kalau korang terhibur, komen di bawah. Jika korang tengok lagi, let me know. Terima kasih sebab menonton dan kita jumpa lagi. Bye-bye.